DOE iaitu Design of Experiment. Okey, pada minggu lepas kita telah berbincang berkenaan dengan DOE untuk one factor experiments. Okey, yang mana kita cuma ada satu faktor, sebagai contohnya suhu, and then kita akan vary the suhu, the temperature untuk tentukan dia punya kesan tersebut. Okey. So, tapi kadang-kadang ataupun dalam kebanyakan keadaannya sorry, kita akan melibatkan eksperimen yang mana akan melibatkan lebih daripada satu faktor. Okey. Okey, so sebagai contoh, okey. Okey. Okay, so untuk today DOE, okay, for more than one factor. Okay, experiment. Okay, so sebagai contoh katakan kita ada yang sebelum ini, okay, iaitu kesan suhu kan. Okay, so kita untuk kesan pemanasan ataupun kesan suhu terhadap jus nenas. Okay, so apa kata, anda kata you dah ada kesan suhu, tapi you nak tahu juga apakah kesan bagi masa. Okay, sebagai contohnya untuk pempasturan, okay, you ada suhu katakan 95 degree C dan you want to know for how long. Okay, berapa minit. Okay, contohnya. Okay, so dalam kes ini kita akan ada dua faktor. So, iaitu pertama adalah suhu. Okay, yang kedua adalah masa. Contoh dia. Okay, so objektif, okay, menentukan kesan suhu dan masa okay, terhadap, katakan kita ambil yang sebelum ini, okay, kapasiti antioksidan jus nenas, contoh. Okay, so based on this, maka kita punya faktor okay, so dia punya faktor dia adalah kita ada dua, iaitu suhu dan juga masa. Okay, so untuk menentukan kesan suhu, seperti mana biasa kita kena bezakan dia. Okay, so apa kita punya levels? Okay, so kita ada, pertama adalah untuk suhu. Okay, katakan kita ambil 3 suhu sama macam yang sebelum ini, kita ambil 70, 80, 90. Okay, so 70, 80, 90. Okay, dan kemudian untuk masa, contohnya kita ambil, katakan berapa, 10 minit. Okay, and then 20 minit dan juga 30 minit. Contohnya ini adalah untuk pempasturan lah. Okay. Okay, so sekarang level suhu dan masa. Okay, apakah dia punya perlakuan ataupun treatment dia? Okay, kalau kita refer balik kepada yang sebelum ini, okay, so kalau kita refer balik di sini, so kita ada, ini dua, satu faktor. Okay, so kalau untuk satu faktor, suhu, ini dia punya levels dia, so dia punya treatment dia juga adalah dia punya levels. Okay, disebabkan dia cuma ada satu faktor saja. So in one factor experiments, the treatments are the levels. Okay. Okay, tetapi apabila kita ada lebih daripada satu, okay, so
dia punya perlakuan dia adalah combination of levels. Okay, so bermaksud kita ada dia punya treatment dia adalah pertama, so kita ada 3, sini ada 3 levels, sini pun ada 3 levels. So ianya adalah bilangan perlakuan 3 by 3 sama dengan 9 perlakuan. Okey, apa dia? Okey, kita senaraikan. Okey, so 70 degree C untuk 10 minit. Yang kedua, 70 degree C untuk 20 minit. Yang ketiga, 70 degree C untuk 30 minit. Ini 30 minit. Okey. Kemudian yang keempat, okey, so yang keempat 80 degree C untuk 10 minit. Yang kelima 80 degree C untuk 20 minit. Okey. Yang keenam 80 degree C untuk 30 minit. Selepas itu 90 degree C 10 minit. 90 degree C untuk 20 minit. Dan yang ke-9 90 degree C untuk 30 minit. Okey. So ini adalah semua treatments dia. Okey. So dalam objektif ini, okey, maka dia ada 2 faktor, iaitu suhu dan juga masa. Okay, kemudian suhu kita beri dia, kita gunakan 3 levels, iaitu 70, 80, 90. Kemudian untuk masa juga 3 levels, 10, 20, 30 minit. So perlakuan adalah combination of level, sebab this is more than one factor design of experiment. So bilangan perlakuan adalah 3 by 3, 3 sama dengan 9 perlakuan, iaitu terdiri daripada apa yang you all nampak adalah. Okey, berapa bilangan eksperimen dia? Okey, berapa replikasi? Katakan 3 reps. So bilangan eksperimen adalah sama dengan bilangan treatment. Bilangan treatment ada 9, darab dengan replikasi sama dengan 27 eksperimen. Okey, so semua faham? Okey, so itu adalah more than one factor experiment. So sekarang ini sebagai contoh, you have to deal with 27 samples. Okay, 27 eksperimen bermaksud ada 27 samples. Okay, so you have to deal with 27 samples. Okay, so macam mana? Okay, macam mana nak deal dengan perkara ni? Okay, so remember konsep dia sama dengan one factor analysis, one factor experiment. Okay, kalau kita lihat di sini, okay, so one factor experiment you ada CRD, and then you ada juga completely randomized design, then you juga ada CRBD. Right. Okay. CRBD. Sini. Okay. So, konsep yang ini sama juga. Okay. Untuk design of experiment, more than one factor design of experiment, ada pelbagai jenis DOE. Sebab yang ini yang biasanya dia lebih sophisticated dan lebih complicated lah. Okay, so ada pelbagai jenis. Okay, jenis-jenis DOE untuk more than one factor. Okay, paling basic adalah apa kita namakan factorial design. Okay, kita ada factorial design. So factorial design ini adalah seperti mana yang saya tunjukkan ni lah. Okay, so ini kita namakan sebagai factorial design. Okay, it is a combination. Okay, so factorial design dia terbagi pada dua juga. Okay, so kita ada completely randomized. Okay, factorial design Okay, ataupun kita ada factorial design using blocks.
Okey, dia sama macam CRD dan juga CRBD. Okey, so konsep dia sama. Okey. So ini adalah factorial design. Ini yang kita akan discuss dalam kursus ini untuk hari ini. Okey. Tetapi selain daripada factorial design juga, kita ada yang lebih canggih lah. Kita ada yang lebih canggih sebagai contohnya split plot. Okey, yang lain-lain lah selain daripada factorial. Kita ada complete CCRD. Okey. Central composite rotatable design. Central composite rotatable design. Ini biasanya untuk kita buat response space methodology. Okey, kita ada mixture design, ada Taguchi, box Banken dan sebagainya. So maksudnya dia banyak. Okey, ada yang simple, ada yang very sophisticated. Okey, tapi yang basic sekali adalah factorial design. So untuk you punya tahap untuk BSc, kita akan discuss dalam kursus ini tentang factorial design sahaja. Okey. Okey, so itu adalah jenis-jenis ni. Okey, so macam mana kita nak jalankan? Okey, sebab remember design of experiment is in the lab. Okey, not on paper. Okey. So bila katakan you ada nak jalankan kajian ini untuk menentukan kesan, masa dan juga suhu terhadap kapasiti antioksidan jus nanas. Okey. Okey, so bagaimanakah you nak jalankan kajian ini di dalam lab. So itu yang ditentukan oleh design of experiment. Okey. So kita ambil dulu yang completely randomized. Okey. So completely randomized factorial design. Okay, remember bila kita bercakap tentang completely randomized, so bermaksud ianya mestilah semua sampel tu perlu dirawakkan, perlu di-randomizekan. Okay, semua sampel. So kalau dalam kes ini kita ada berapa sampel? Kita ada 27 sampel. So kesemua ni perlu mengalami randomization. Okay. Okay, macam mana contoh dia? Okay, so kalau kita lihat di sini, bermaksud ini kita ada 9 perlakuan, 3 treatment. Sebab tu kita dapat 27. Okay, so kita ada 9 perlakuan, 3 replikasi. Okay, sebab tu kita dapat 27. So dengan itu you kena sediakan sampel, you kena sediakan 27 sampel. Okay. So you kena sediakan 27 sampel. So rep 1, okay, katakan ni nanas. Okay, so ni you punya nanas satu. Rep 2, so ni adalah you punya nanas. Okay. Okay, and then you ada rep 3. Ni juga you punya nanas. Okay. Okay, so ini you punya nanas. Okay, so you ada 3 biji nanas. Okay, remember. Okay, dia mestilah totally different. Bukan totally different, maksudnya 3 biji nanas. Okay, bukannya 1 biji nanas pecah 3. Okay, because ini mestilah represent the population. Representative of the population. Okay. Representative of the population. Okay. Okay, so selepas itu, bila you dah ada ini, then kita ada 9 perlakuan. So yang ini you kena extract dia punya jus. Okay, dapat jus. Kemudian ada 9 perlakuan, so kena bagi pada 9 sampel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay.
So ini pun you kena bagi pada 9 sampel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So yang ini juga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So in total you ada 9 kali 3, 27 samples. Okay. So sekarang you dah ada 27 samples. Okay, sekarang ni you nak rawakkan dia. So nak rawak bermaksud you perlu ada you punya, seperti biasa you punya run order. Okay, so you punya run order. Okay, so you punya run order, macam mana nak tentukan 1 hingga 27? Okay, maka cabut undi. Okay, cabut undi. So you perlu tulis atas satu kertas. So sekarang you ada, sebagai contohnya, saya ada 2 faktor, 70 degree C 10 minit rep 1. So tulis 70 degree C 20 minit rep 1. Dan seterusnya sehingga ada 27 pieces of paper. You roll them up and then put in a box. Okay, and then randomly select one. Katakan you select one, you dapat 90. Okay, you dapat 90 degree C untuk 30 minutes rep 2. Okay, and then you cabut satu lagi, you dapat katakan 80 degree C 10 minutes rep 1. And then number 3, katakan 80 degree C, okay, 20 minutes rep 2 sebagai contoh. Okay, so bila you dah ada ini in the lab, bila you masuk lab, you kena buat ini dulu. Okay, so you kena buat yang ini dulu. Okay, tak boleh buat secara sistematik. Okay, so you kena buat yang ini dulu, kemudian followed by yang ini, and then followed by yang ini, dan seterusnya sampai habis 27. Okay, so itu adalah completely randomized factorial design. Okay, selepas you dah buat, you dah panaskan dia, okay, and then you boleh immediately analyze ataupun you boleh simpan semua, okay, kumpulkan and then baru analyze. Okay, tak ada masalah. As long as you can justify that the way that you are storing the treated samples, okay, will not affect, okay, the responses that you are going to measure. Okay, dalam kes ini response dia adalah sebagai contoh DPPH katakan, antioxidant activity, kan, test. Okay, so as long as you boleh justify that, then it is okay. Okay. Okay, so again, that is why it is important to do a good literature review supaya you tahu perangai ataupun the properties of your samples and what are the possible factors that may affect your samples. Okay, so do a good literature review. Okay, that is the foundation of your research. Okay, okay, and then seterusnya. So itu adalah completely randomized factorial design. Okay. Susah ataupun senang? Okay. So bagi saya sangat susah. Okay, disebabkan you have to deal with 27 samples. Okay, that is a lot. Okay, and then plus you tak tahu sama ada bila you sampai sampel ke 27 tu apakah keadaan dia. Adakah keadaan dia akan sama ataupun telah berbeza dengan sampel yang nombor 1. If there are any changes, then that will be a confounding factor which will affect your results. Okay, then remember what is the purpose of doing research? That is to find the truth. Okay, if that happens, okay, that is the 27 sample is being affected, okay, then we will not be able to get the truth. Okay. Okay. So, bagi saya it is difficult dan personally saya tak prefer untuk guna completely randomized factorial design. Okay, so what is our other option? Okay, the other option sama juga, it is in the form of seperti CRBD, tetapi ini kita panggil sebagai factorial design with blocks ataupun using blocks. Okay.
Okay, so factorial design with blocks. Okay. Disebabkan kita dalam food science, okay, kita dalam food science, kita banyak eksperimen kita di dalam makmal. Okay, so ini adalah kita punya senario sama macam tadi. Okay, tetapi instead of kita randomkan semua 27 samples, iaitu all the 3 reps randomized. Okay, bila kita block, kita boleh gunakan replikasi sebagai block. Okay, so kalau kita ambil replikasi sebagai block, so bermaksud kita boleh do one block at a time. Okay, we can do one block at a time. Yang kita mesti maintain constant is everything within the block. Okay, within the block, maka it has to be constant. Okay. Okay, sebagai contohnya, kalau dalam kes ini, maka kita boleh blockkan dia. So, apa jadi? Kita blockkan dia. So, kita boleh blockkan dia. Okay, ini adalah dia punya block. Okay. Di antara block, dia boleh ada perbezaan. Macam kita dah discuss pada minggu lepas. Contohnya, kalau kita nakkan sepanjang tahun. So, kita boleh ambil January for rep 1 and then June for rep 2 and then December for rep 3, for example. Okay. So, definitely there will be differences. Ada perbezaan di antara January punya buah nenas dan juga June punya buah nenas because most probably being influenced by the weather. Kan? Okay, so tetapi because it is dalam blok yang berbeza, so tak ada masalah. Yang penting within the block. Ini mestilah everything has to be constant except the factor. Okay, everything has to be constant except the factor. Okay, okay, so macam mana kita nak jalankan yang ini? Okay, macam mana kita nak jalankan adalah dengan kita ambil replikasi. Okay, replikasi equals to block. So, apa yang kita buat adalah, pertama kita buat rep 1 dulu, kemudian kita buat rep 2, and then rep 3. Okay, so by doing that, berapa sampel yang kita perlu handle? That is, untuk rep 1, okay, so untuk rep 1, ianya adalah 9 sampel. Okay, and then untuk rep 2, another 9 samples. And then untuk rep 3, the final 9 samples. Okay, so dengan ini, as opposed to having to handle 27 samples, now we are able to handle, we need only to handle 9 samples saja, which is to me is more practical. Okay, it's more doable. Okay, as compared to having to do 27 samples. Okay, so blocking boleh gives us a certain degree of benefit when it comes to doing our experiments. Okay, so sebab tu saya lebih prefer untuk menggunakan block design as opposed to completely randomized design. Sama ada untuk one factor ataupun untuk more than one factors. Okay. Okay, so macam mana kita jalankan? Okay, contohnya ini adalah rep 1. So, untuk rep 1, kita still perlu randomize kan, tapi within the block saja. Okay, so within the block saja kita perlu randomize kan. Okay. Okay, so apa kita perlu buat adalah kita perlu nak randomize mesti ada run order. Okay, so apa kita buat adalah kita ambil piece of paper, kita tulis 70 degree C 10 minutes. Dia rep tak payah tulis. Yang sebelum ini kita akan tulis rep dia sekali.
Kan? Disebabkan ianya adalah completely randomized. Tetapi untuk uh, block, so kita tak perlu nak tulis dia punya rep dia. Okay, sebab kita buat one rep at a time. Okay, so letak 70 and then 70 20 minutes and then 70 30 minutes dan seterusnya sampai kita ada 9 pieces of paper and then kita roll them up and then put them in a container and then kacau, ambil satu. Okay, bila ambil satu, katakan dapat 80 degrees C, 20 minutes. Okay, rep tak penting sebab ini memang dah rep 1, sebab kita buat rep 1 saja. Okay, cabut sekali lagi, you dapat 70 degrees C, 10 minutes. You cabut sekali lagi, you dapat 70 degrees C, 30 minutes. Yang keempat dan seterusnya sampai 9. Okay, then finish. Then you boleh decide untuk analyze ataupun you nak simpan. Okay, it's up to you. Okay, and then selepas itu minggu depan ke ataupun esoknya ke, then you buat sekali lagi. That is untuk rep 2. Tetapi dia punya run order mesti di randomizekan sekali lagi. Tidak boleh ikut run order untuk rep 1. Okay, begitu juga untuk rep 3. Okay, so dengan itu settle dia punya perlakuan. Okay, settle dia perlakuan mengikut design of experiment, factorial design with blocks. Okay. Okay, ada apa-apa soalan? Okay, semua clear. So that is how you do a factorial design using blocks. Okay, so bila you masuk makmal, you cuma ambil satu biji nenas and then you prepare and then you extract, bahagikan kepada 9. Okay, and then jalankan pemanasan. And okay, so jalankan pemanasan mengikut run order. Okay, and then collect the data untuk collect the samples. Okay, untuk you buat analysis DPPH, growth factor dan sebagainya. Okay, so you only need to handle 9 samples as opposed to having to handle 27 samples. Okay, so it is more practical and more doable. Okay, ada apa-apa soalan? Ada yang tidak faham nak bertanya? Okay, so kalau tidak ada, maka setakat itu kuliah pada hari ini. Okay, tetapi kita ada half an hour lagi. Saya akan explain tentang what you need to do. Okay, you punya tugasan Okay, so untuk okay, so untuk minggu ini, 25 hari bulan 4, so kita dah finish habiskan more than one factor experiment. Okay, boleh nampak semua? Boleh. Boleh Okay, good. Okay, thank you. Okay, so kita dah finish untuk more than one factor experiment. Okay, kemudian untuk minggu hadapan. Okay, so minggu hadapan kita sepatutnya masih ada kuliah, tetapi saya akan beri you practice 1. Okay, so you boleh buat with your group members. Okay, so this is a group work, practice 1. Okay, and then the following Monday, okay, selepas hari raya, it is practice 2. Okay, so practice 2 juga tidak ada kuliah, tapi saya akan upload practice dan you akan buat dengan you punya group. Okay, so saya akan put up practice 1, practice 2 and also dia punya deadlines that you have to submit lah. Okay, and then afterwards will be cuti mid-sem and then kita akan ada kuliah sekali lagi, data analysis. Okay, daripada awal sampai tahap ini adalah you dah tahu you punya objective and then you punya design of experiment, what are your factors, what are your
responses, treatments, etc. And then how to carry out your experiment in the lab. Okay. Then you akan analyze, dapat data macam contoh macam tadi, you akan analyze for DPPH, and then you will get your data. So now what are you going to do with the data? So that we will discuss, okay, on the 23rd of May. Okay, data analysis, that will be followed by another 2 practices. Okay, practice ini you akan buat kerja kumpulan, so tidak ada kuliah. Okay, and then kita akan buat practical statistical analysis using JASP. Okay, so we will cover t-test, one-way ANOVA and two-way ANOVA, and then lastly will be your mini project. Okay, your mini project. Okay, so any questions? Okay, tak ada question, so let's discuss about your practice 1. Okay. Okay, ni yang saya akan upload. Okay, ni saya akan upload dalam UKM Folio. Okay, so untuk practice 1, okay, what you need to do adalah this is to demonstrate to you the importance of doing replication. Okay, during experimental studies. Okay, experimental studies. Okay, so saya tak explain ni, tak apa, nanti saya explainkan experimental versus observational studies. Okay, so apa yang you kena buat adalah saya akan minta you untuk dapatkan data, dapatkan data saja bergabung. Okay, dia punya laporan kerja semua berbeza, mengikut kumpulan. Okay, you kena gabung untuk maybe 3 kumpulan untuk dapatkan data. Satu kumpulan 4 pelajar, so 3 kumpulan adalah 12 orang pelajar. Okay, so dapatkan ketinggian setiap pelajar, okay, 12 orang tu. Okay, tetapi untuk report mengikut kumpulan, iaitu 4 orang saja. Okay, tapi dalam tu you akan ada, okay, akan ada 12 pelajar. Okay, and then what you need to do is, okay, katakan person's name kat sini, katakan A, nama dia A. So dia punya height dia adalah katakan 100 berapa, 60 cm sebagai contoh. So dia punya cumulative height dia adalah still 160 because dia seorang saja. Okay, so average height juga 160 sebab dia seorang saja. 160 over 1 equals to 160. Okay. Okay, kemudian yang last kali ni, ini you tunggu dulu. Okay, you akan kira last kali. Okay, kemudian the second person. Okay, katakan the second person betul in the group. Katakan B. Okay, so dia punya person height dia, okay, 180 sebagai contoh. Okay, and then cumulative adalah 180 campur dengan 160 di sini. Okay, so 180 campur 160 adalah 340. Okay, so 340. So average height dia adalah 340 divided by 2 because ada 2%. So average height dia adalah 170. Right. Okay. Okay, so seterusnya untuk C sebagai contohnya. Okay, so katakan dia berapa, 150. Okay, so dia punya cumulative height dia adalah, dia akan jadi 490. Okay, so 490 divided by 3. So itulah dia punya average dia. Okay, so you akan dapat dia punya average dia, and then selepas tu seterusnya sampailah you ada, katakan ini yang ke-12. So bagi contoh okay, bagi contoh, and then you akan dapat dia punya average height. Okay, katakan average height dia adalah 145. Okay, ini adalah yang last kali ni, ini adalah the actual population mean. Disebabkan you dah take into calculation all the individuals in the group. So that is your, yang 12 ini adalah your population. Okay, so this is your actual population mean. Okay, this is your actual population mean. So apa yang kena buat adalah di sini, you kena buat 160 tolak
145. Okay, so ini you just ambil dia punya value saja, bukan dia punya vektor. Okay, maksudnya ini adalah sama ada positif atau negatif, just ambil dia punya value saja. Okay, so ini 160 tolak 145. Yang ini adalah 170 tolak 145. Seterusnya. Okay. Okay, selepas itu plot a graph. Okay, plot a graph. And then okay, so plot a graph. Okay, yang mu minus population mean, that is yang ini. So yang ini versus number of person. Okay, number of person. Ini kalau 1 berapa, 2 berapa, 3 berapa dan seterusnya. Okay. Okay, so itu adalah and then jawab soalan. Okay, so itu adalah practice 1. Okay, so kalau ada yang tak faham, boleh tanya. Saya akan record ni dan saya akan uploadkan supaya you boleh refer bila you all nak buat nak buat tugasan nanti. Okay, so untuk practice tu, okay, dia punya objektif dia adalah untuk demonstrate to you the importance of doing randomization. Okay, so for that reason, saya telah create satu scenario. Okay, yang mana ada eksperimen yang mana terdiri daripada 3 treatments, that is A, B and C. Okay, so eksperimen ini terdiri daripada 3 pelakuan, iaitu pelakuan A, pelakuan B dan pelakuan C. Okay, so pelakuan A ini keadaan dia adalah dia punya nilai dia apabila dijalankan pelakuan A, data ataupun nilai yang akan dicerap adalah 1. Untuk pelakuan B, nilai dia adalah 5. Untuk pelakuan C, nilai dia adalah 3. Okey. Okey, kemudian untuk jalankan pelakuan ini, okey, maka ada run order dia. Okey. Katakan run order adalah 1, 2 dan 3, iaitu A dulu, kemudian B, kemudian C. Okey. So dalam eksperimen ini saya juga telah masukkan confounding factor. Okey, iaitu faktor yang akan mempengaruhi hasil. Okey, ini cuma rekaan semata-mata. Okey. So confounding factor ni adalah dalam keadaan yang mana, okey, bagi mana-mana pelakuan yang dilakukan pada run order 1, maka tidak ada perubahan pada dia punya nilai dia. Okey, jadi maksudnya tak ada perubahan apa-apa sifar. So dia punya kesan dia adalah dia punya nilai data dia akan jadi 1. Okey. Untuk run order 2, okey, maka kesan dia adalah dia akan ditambah 2. Okey, dan untuk run order 3 dia akan ditambah sebanyak 4. Okey, so bermaksud kalau dalam run order ini A pertama, so nilai dia adalah 1, tetapi sebab run order dia 1, dia tidak berubah, so nilai dia 1. Untuk pelakuan B, nilai dia adalah 5. Okey, disebabkan dia run order 2, maka dia perlu ditambah 2. So dia akan dapat 7 nilai dia. Okey. Untuk run order untuk pelakuan C, dia punya nilai dia adalah 3. Disebabkan dia run order 3, maka dia perlu ditambah 4. So dia akan jadi 7. Okey. Okey, contohnya. Okey, katakan kita buat randomization. So katakan you buat ni dia jadi macam ni. Okey. So ini dia punya run order. So pertama sekali you akan buat B, kemudian akan buat A, kemudian akan buat C. Okey. So apa akan berlaku adalah untuk run order 1, maka ianya tidak berubah. So ianya sifar. Untuk run order 2 kena tambah 2, run order 3 kena tambah 4. Okey, so nilai dia apa yang akan jadi? 1 tambah 2
dia dapat 3. Okey. 5 sebab dia run order 1 tidak berubah, so dia kekal 5. 3 dia run order number 3 kena tambah 4, so dia akan jadi 7. Okay. So akan ada ini rep 1, kemudian rep 2, rep 3, and then lepas tu average kan, iaitu A campur A campur A rep 1 campur A rep 2 campur A rep 3 bagi 3, so that is the average for A, and then you need to calculate the average for B and also for C. Okay. Contoh Okay, so andai kata tidak ada confounding factor. So kalau tidak ada confounding factor bermaksud ini semua tidak ada lah. Okay, so ianya adalah sifar, sifar dan juga sifar. Okay, so nilai dia adalah 1, 5 dan juga 3. Okay, itu kalau tidak ada confounding factor. Okay, so apa yang you perlu buat adalah you perlu buat table ini untuk 4 senario. Okay, untuk buat 4 senario. So kalau randomization, kalau ada randomization macam ni lah. Okay, so dia apa ni, random, tunggal langgang. Okay. Kalau tidak randomization, dia akan 1, 2, 3 macam asal tadi. Okay. Okay, so you ada 4 senario, you kena prepare. No confounding factor, tapi no randomization. Okay, and then secondly is no confounding factor, but with randomization. Okay, and then thirdly is with confounding factor, but no randomization. And lastly is with confounding factor, with randomization. Okay, so prepare a histogram, okay, in one figure, okay, and then answer the questions. Okay, so yang ini adalah mengikut kumpulan. Okay, so yang ini mengikut kumpulan. Okay, ada apa-apa soalan? Okay? So far okay. Okay, okay, good. Okay, so saya akan uploadkan video ini, so supaya boleh refer nanti apabila you nak buat dengan kumpulan. Okay, so kalau tidak ada apa-apa, kita berhenti dulu di sini. Okay, so saya mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir batin kepada semua yang beragama Islam dan yang bukan beragama Islam, happy holidays. Okay, dan kita akan jumpa balik insyaAllah pada 23 hari bulan Mei untuk lecture. Okay, so sekian, terima kasih semua. Terima kasih, Prof. Selamat Hari Raya. Terima kasih, Prof. Terima kasih, Prof. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya.